Di atas kanvas yang tenang, tersimpan gelora semangat sebuah bangsa. Setiap warna, setiap garis menyulam kisah Malaysia, tanah air yang tercinta. Ini adalah suara rakyat, bukan melalui kata, tetapi melalui seni. Inilah kanvas kita, suara Malaysia dalam warna. Seni adalah refleksi jiwa. Di tangan para pelukis, lahirlah luahan tentang keperitan, perjuangan, harapan dan cinta pada negara. Daripada tema kemerdekaan ke isu sosial dan kemanusiaan, semua disulam dengan jujur di atas kanvas. Ia bukan sekadar seni, tetapi suara hati rakyat Malaysia. Warisan bukan sekadar sejarah, ia adalah identiti. Alam pula adalah nadi kehidupan. Pelukis tempatan mengekspirasikan kedua-duanya melalui visual yang mendalam, mengingatkan kita betapa pentingnya menghargai tanah dan budaya sendiri. Ini bukan nostalgia. Ini kesedaran yang dilukis dengan kasih sayang. Sebenarnya saya bermula dengan melukis kartun. Saya mula dengan kartun di sini. Okay. Uh, dalam melukis kartun kita banyak apa nama melukis hal-hal ataupun kisah-kisah suasana yang berlaku di sekeliling kita lah dalam uh, masyarakat Malaysia yang majmuk ada India, ada Cina, ada Melayu kan. Uh, pada mulanya saya suka melukis kartun ni pasal uh, saya terpengaruh dengan majalah-majalah daripada uh, United Kingdom yang berjudul Dendi dan Bino. Juga majalah MAD, MAD. Dan di Malaysia kita ada majalah gila-gila. Gila-gila itu pun diambil daripada idea daripada MAD lah. Jadi kita sendiri pun di Malaysia pun kita ada kisah-kisah kita lah. Kan? Saya ambil contoh macam kartun di selat. Dia banyak berlukis kartun-kartun yang berkisah dengan kisah hidup di, di kampung, kisah hidup di, Ipoh, Ipoh, segalanya. Kita, saya ambil daripada ada di dari situ lah. Dan saya jadikan apa nama cerita apa yang inspirasi yang kartun ini buat tu menjadikan cerita saya. Nah, itu yang saya buat dalam kartun yang saya lukis sampai sekarang pun saya masih melukis kartun berdasarkan kisah-kisah yang berlaku di sekilir, sekitaran kita. Uh, dalam banyak-banyak kartun saya, ada satu tajuk, ada satu kolam ataupun satu ruang uh, kartun saya yang berjudul Maharaja Laila Wises best saya lukis dalam majalah gila-gila. Itu sangat uh, berunsur Petra Sesimna. Manakala cerita berkenaan dengan uh, Maharaja Lela ini uh, menentang Bush. Tapi saya buat cara kartun. Uh, dua, dua orang yang berseteru. Uh, Bush ini uh, orang Inggeris yang memerintah di Perak. Dan Maharaja Lela ini orang Perak yang jadi uh, yang berkuasa di Negeri Perak. Jadi saya buat kartun itu berkisarkan dengan uh, uh mereka berdua. Lah. Jadi itu satu kartun yang saya buat. Saya nak bagi tahu kepada pembaca-pembaca, khususnya orang ramai, uh, tentang uh, satu ketika dulu negeri kita dijajah dan macam mana penentangan orang-orang Melayu tentang nak melawan penjajah Inggeris ni. Bagi saya, selukis ini masih lagi relevan di samping menggunakan AI ini masih lagi kerana selukis kita menggunakan daya usaha kita, idea kita, ilham kita, sentuhan kita itu. Itu yang paling penting. AI cuma membantu. Kadang kala kita idea kita buntu ataupun uh, menggunakan teknologi baru, kita kena mixkan campur dengan kita punya uh, hasil ataupun lukisan kita akan menjadi lebih baik kemungkinan kalau kita gunakan AI. Okey, uh, sebenarnya kita tahu kita boleh masyarakat berbilang kaum. Jadi uh, hasil seni yang kita buat tu kenalah menyentuh cerita-cerita uh, tentang masyarakat kita yang berbilang kaum. Contohnya uh, <coughs> sesuatu uh, temasha ataupun sesuatu uh, cerita tentang budaya itu sendiri katakan budaya India macam mana, budaya Cina macam mana, budaya Melayu macam mana. Kita kena combine kan, kita kena satukan. Kita kena bagi tahu rakyat orang ramai khususnya inilah satu lukisan yang apa berdasarkan daripada perpaduan rakyat cerita tentang rakyat cerita tentang masyarakat berbilang kaum jadi pelukis itu sendiri kena kena ada satu idea kena buat uh, satu lukisan yang uh, menyatukan rakyat menyatukan semua kaum. Saya rasa saya belum jumpa lagi satu satu painting yang menggabungkan semua tu. Saya pernah lihat satu painting yang saya buat. Yang saya buat satu painting di mana pameran yang berlangsung di Beijing tahun 2016 dulu. Saya bawa painting saya yang menggabungkan tarian Cina dan tarian Melayu. Dan satu canvas untuk painting saya yang berjudul Melaka. Melaka di mana kata orang Melaka, Laksamana Cheng Ho pertama kali datang ke Melaka, kan, menghayati budaya orang Melayu di Melaka, dan orang Melaka juga menghayati budaya Cina yang dibawa datang daripada China oleh Laksamana Cheng Ho. Jadi kami lukis. Setiap pelukis akan pergi sana dalam uh, 11 orang. Setiap pelukis tu kena melukis aa, tentang budaya Melayu dan juga Cina berdasarkan kedatangan Laksamana Cheng Ho ke Melaka. Dia harap dan juga harapannya pelukis, pelukis muda ni kena tersemat dalam hati mereka. Kita hidup di Malaysia ni berbilang kaum kita tidak boleh menyedihkan bahawa hal masing-masing itu tidak boleh <coughs> tidak boleh, orang kata apa kita buat dalam untuk membina satu uh, kerjaya kita katakan dalam lukis juga kita kena adakan satu uh, tajuk lukisan ataupun benda-benda yang uh, menyatukan pelbagai kaum dan juga pelukis-pelukis lama macam saya ini diberi peluang untuk bergaul dengan pelukis-pelukis muda ini memberi idea um memberikan apa nama ilham-ilham bercerita tentang pengalaman kepada pelukis muda ni supaya mereka uh, dapat uh, tahu macam mana pelukis-pelukis uh, lama ni uh, mereka mencipta nama kan daripada bawah sampailah berjaya menjadi seorang pelukis yang terkenal Inspirasi ini datang dari pelbagai bentuk. So ada yang datang daripada ahli keluarga sendiri, ada yang terinspirasi daripada ahli keluarga sendiri. Contoh seperti saya, saya mula dengan inspirasikan bapa saya sendiri. Sebab bapa saya tu dia kerja cat kereta. So dia banyak ajar saya pasal campur cat sebab masa saya kecil pun dia banyak bawa saya ikut dia pergi kerja bengkel So dari situ dia banyak ajar saya campur cat. Dari situ saya tahu macam mana nak bancuh color. Kebanyakan yang idea dan tema yang saya buat bila fokus untuk wall-wall besar, mostly dekat luar ataupun dalam Malaysia sendiri, saya fokus dekat uh, subject matter human tu uh, figure tu sendiri dan ataupun alam sekitar. So banyak tema saya berkenaan dengan warisan bagi saya penting supaya viewer tahu supaya viewer saya sebab lukisan saya selalu untuk tatapan umum untuk orang seluruh rakyat seluruh orang lokal situ boleh nampak sebab saya lukisan saya dekat luar so tujuan saya untuk dia orang lebih hargai supaya dia orang tahu yang dekat tempat dia orang ada contohnya bila saya lukis pembuat wow saya lukis orang lokal yang buat wow dekat situ. So dia orang tahu dekat tempat dia orang ada pembuat wow yang namanya sekian-sekian macam tu. Saya rasa yang lebih utama untuk generasi baru lebih menghargai sebab ya sebab sekarang era dah moden bagi saya anak-anak muda -anak sekarang mungkin dia orang punya minat dah ke lain ke arah lain so saya pun risau yang kita punya peninggalan kita punya warisan semua akan dilupakan jadi saya rasa seni macam yang saya buat, seni lukisan tak kira lah seni lukisan ataupun seni muzik atau filem macam saya ada pernah tengok filem dokumentari dokumentari tentang alam sekitar so benda-benda macam tu tak secara tak langsung dia boleh tanam si tanam dalam diri saya supaya hargai alam sekitar bila saya tengok dokumentari tu saya rasa macam oh benda ni manusia tak patut buat manusia patut lagi hargai. Jadi macam tu juga dengan lukisan yang saya buat. Dalam lukisan tu saya harap boleh mendidik, boleh buat generasi muda lagi hargai lukisan tersebut. Kalau secara peribadi saya cabaran dia adalah bila saya tengok lukisan dari dari pihak artis luar, dia orang semua dah ke arah bagi saya yang lain sebab semua artis sekarang macam tengah kejar keunikan style sendiri So lagi-lagi daripada artis luar sebab dia orang yang lagi dominan Dalam dunia seni Secara tak langsung saya terasa agak Kadang-kadang agak macam Sebab saya lukis tradisional lagi kan Masih lukis pasal warisan Apa yang saya buat ni sebab saya pernah ada satu tahap Sebab saya dah banyak kali kira dah Kerap juga saya lukis macam warisan, tradisi semua ni. So, saya ada pernah rasa lah macam saya patut stop. Saya patut lukis benda lain. Tapi bila saya fikir balik, saya ni sebenarnya orang tengah. Saya ni cuma penyampai. Sebab tugas artis ni dia berkarya. Tugas artis ni dia menyampaikan. So apa yang saya sampaikan dekat umum, saya nak sampaikan yang warisan tu sendiri. Saya nak sampaikan supaya generasi baru nampak apa yang saya lukis tu. So dari situ saya fikir apa saya buat ni saya patut bersyukur lah. Sebab saya dah sampaikan. Dalam karya saya, saya terapkan nilai-nilai baik. Contohnya macam Uh, bersatu padu, uh, toleransi. So benar-benar macam tu ada dalam karya saya yang previous. Contoh macam saya lukis tiga kaum yang utama dalam Malaysia ni. Walaupun banyak lagi kaum, tapi yang utama ada tiga. Melayu, Cina, India. So saya lukis benda tu, saya sampaikan mesej supaya bersatu padu, benda-benda macam tu. Dan saya ada lukis juga pasal alam sekitar. Saya ada lukis pasal warisan tradisi supaya kita tak lupa benda-benda tu dan kadang-kadang saya ada masukkan simbol contoh macam warna contoh warna hijau maksud dia harmoni biru maksud dia perpaduan so saya ada masukkan benda-benda macam tu dalam karya saya bagi saya teruskan sebab apa yang dia orang buat apa yang dia orang nak buat tentang Malaysia ni tentang idea dia orang nak naikkan warisan dan tradisi di Malaysia ni bagi saya penting. Sebab kita takut generasi akan datang akan lupa dengan warisan yang kita ada. Sebagai institusi utama seni visual negara, Balai Seni Visual Negara bukan sekadar mempamerkan karya, tetapi memelihara legasi membimbing bakat baru dan menjadi wadah aspirasi seni Malaysia. Ia adalah pentas seni untuk rakyat dari rakyat. Kami Balai Seni Negara jika kita menyorot ke belakang uh, yang ditubuhkan pada tahun 1958. Tahun ini adalah genap 66 tahun uh, tertubuhnya Balai Seni Negara. Jadi uh, di Balai Seni Negara ...kita telah bergelombang dalam bidang ini sekian lama. Jadi walaupun telah 66 tahun, kami di Balai Seni Negara... ...setiasa uh, memberi perhatian dan uh, titik berat kepada uh, idea-idea ilham-ilham... ...juga apa saja cadangan di, di kalangan uh, para penggiat seni... ...atau pelukis-pelukis muda kita. Uh, yang mana Balai Seni Negara adalah sebuah institusi yang... Kami mengatakan sebuah, sebuah fungsi yang berdiri di atas hakikat dan fungsi negara perlu melihat uh, kepentingan negara itu yang pertama sekali dan apa kandungan negara itu di dalam uh, kesusuhan takbiran kita lah. Jadi golongan muda itulah salah satu pembentuk peringkat awal dan sekarang ni bagaimana kita untuk meneruskan uh, menjadikan platform dan kemudahan sokongan kepada pelukis muda. Jadi dalam hakikat dan fungsi negara balai sini negara kita telah, menjadikan beberapa garis panduan, beberapa polisi dan beberapa pendekatan khususnya untuk golongan muda supaya mereka setiasa dapat memberikan ekspresi, memberikan pendekatan, memberikan kita kata gerakan-gerakan baru dalam pemikiran individu dan seterusnya kita kata dapat apa? didik dan mengubah masyarakat ke arah yang lebih yang kita rasa apa sesuai dengan zamannya. Jadi antara lain yang pertama sekali pada tahun 1974 di Asia Tenggara kita satu-satunya institusi yang telah pun menganjurkan uh, pertandingan bakat muda sezaman yang kita tidak dapat nafikan adalah satu sebuah platform yang sangat prestij uh, tahun ini adalah tahun yang ke-56 uh, bakat muda sezaman uh, yang telah diadakan mulai 74 dulu dan kita telah melahirkan uh, sebilangan pelukis-pelukis yang sekarang telah pun menjadi pelukis terkenal peringkat negara dan antarabangsa. Uh, Okey, balik pada tema dan juga masuk di sini selain daripada tema penghasilan itu adalah kita panggil yang uh, produk yang dihasilkan lah, uh, visual yang dihasilkan. Tema mungkin sama, tapi gambaran yang dihasilkan mungkin berbeza berkaitan dengan nasionalisme dan patriotisme tadi lah. Jadi uh, pada kami uh, kita juga semasa kita membuat pendekatan decentralized tadi kita juga uh, cuba membina kembali dan memberi makna baru sebenarnya bukan baru, lah kita kata makna tu dah lama dah dalam konteks kesenian tadi seni visual tadi sebab dari akarnya dia ada cuma semasa mungkin dalam, dalam proses kolonialisme uh, beberapa kaedah dia lah supaya masyarakat kita rasa terasing dengan, dengan uh, bentuk dan juga mesej yang disampaikan dalam video tadi. Uh, mungkin dia sangat eksklusif jadinya. Tapi dalam pendekatan sekarang, kita melihat, bukan sekarang lah, dulu pun dah telah berlaku apabila uh, kita telah mendemokrasikan message, uh, mesej dan image tadi supaya masyarakat lebih faham, lebih memahami dan menjiwai. Dengan pendekatan decentralized tadi dan juga satu lagi pendekatan kita ambil degrowth. Di growth ni kita tidak melihat pada perkembangan setempat tapi Uh, kita melihat perkembangan keseluruhan uh, iaitu peningkatan ekonomi secara antropologi lah berkaitan dengan itu kepentingan keseluruhan. Jadi kita membina makna baru dan membina kembali makna tentang uh, apa uh, hasil seni yang dihasilkan itu dan ia manfaatnya kepada masyarakat. So kami di Balai Seni Negeri saya rasa menyokong uh, apa ini perkembangan dan kemajuan pelukis-pelukis muda kita lah terutama sekali untuk mereka di terlibat dengan pameran peringkat antarabangsa. kami ada sediakan grant di sini ah iaitu kita bagi tabung bantuan seni untuk menaja pelukis kita yang diundang keluar negara untuk berpameran. Contohnya kita ada binali antarabangsa, triennale antarabangsa, satu festival seni antarabangsa. kita ada list kita lah dalam untuk sebab ah semalam guru tadi tangkap keanggotaan kita di dalam badan dunia Simam eh dia collection and Modern Contemporary Art, kan? sebuah uh, badan dunia yang melihat itu. Dalam itu ada berapa ada 84 buah muzium uh, museum seni antarabangsa dan juga lebih dari 100 lebih biennale. Jadi kita tahu ada list, uh, maksudnya bukan sebarang tempat lah. Kita akan banyak kalau hadir uh, nak, nak pergi kan. Jadi kita tengok prioriti, maksudnya uh, dia punya tier lah macam mana kan. Jadi kita sangat menyokong uh, golongan muda itu berdasarkan uh, bajet kita ada hantar mereka ke penyertaan peringkat antarabangsa dan mereka ni secara organiknya bergerak sendiri untuk terlibat dan ada juga kita kerjasama dengan pihak kerutaan untuk jika ada keperluan untuk hantar kita kena pilih uh, di kalangan pelukis sikit yang, yang terlibat dengan kita lah pelukis muda kita dan uh, dalam konteks mem memanai tadi juga kami bergerak sekali juga lah dalam konteks melihat permanaan dalam seni video tadi supaya berlaku penghayatan dan berlaku pemikiran baru terhadap apa apa yang kita ada apa keistimewaan cari yang kita ada sebab dalam konteks canvas secara akademiknya dalam bidang saya dia adalah satu daripada anatomi sebuah catatan sebab catatan ni ada anatomi dia macam kita melihat manusia gambar manusia dia ada anatomi dia doktor melihat ada anatominya daripada ruang paling atas sampai palingku paling dalam Sebegitu juga dengan sebuah catatan kita akan melihat daripada kita kata auxiliary support bahan penyokongnya bahan apa nak dilukisnya sampai bahan untuk coating coating tu paling atas sekali dah siap coating di bawah coating tu adalah catnya di bawah catnya ada preparatory layer untuk persediaannya di bawah persediaannya tu ada satu lapisan lagi dipanggil apa ataupun bahan penyediaan ya kan. Di bawah penyediaan tu bahan putih tadi tu adalah satu bahan dipanggil uh, rabbit skin glue yang benda yang akan memegang dia. Di belakangnya tu barulah disebut canvas tadi tu. So canvas ni adalah dipanggil uh, bahan bahan ada panggil uh, bahan carrier yang mem membawa warna-warna proses tadi tu. Apa dia? Nak, atas apa? Ada canvas. So canvas ni can be anything juga. Secara sejarahnya dia dulu mula dengan di atas kayu ataupun di atas wall, atas batu, ataupun di atas logam. Kemudian berlaku uh, teknologi uh, mereka menggunakan fabrik. Okay. Fabrik pula ada masalah oh uh, koyak, uh, serap air, cotton kan. Oh sebab tu jumpa pula linen sebab industri-industri berlaku pelayaran berlaku kita membuat layar daripada linen. So gunakan linen lebih kukuh uh, dan seterusnya dan seterusnya seterusnya. So uh, canvas tadi adalah salah satu anatomi untuk sebagai pembawa ekspresi, perasaan masyarakat dalam bentuk. Kreatif warna tadi kan di atas situ. Malaysia bukan sekadar peta di bumi Asia. Ia adalah warna-warna semangat, kebijaksanaan, kesatuan dan kasih sayang. Dari kanvas seorang pelukis lahir sebuah suara. Dan suara itu adalah suara kita semua.